العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقلة من لساني يفقوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمن بالخير أما بعد Faslun I'lam annahu yang bagi liman balagahu syai'un fil fadailil a'mali an ya'amala bihi walau maratan wahidah liyakuna min ahli dia kata ini satu fasal, suatu bahagian, suatu perbahasan. Ketahuilah olehmu bahawasanya, sepatutnya bagi seseorang yang apabila sampai kepada dia, hadis-hadis nabi ataupun dalil-dalil tentang fadailul aman. Dalam dalam Quran hadis ni dia ada bab fada'in. Ayat Quran tentang kelebihan sesuatu amalan. Begitu juga di dalam hadis-hadis nabi, dalam hadis lagi banyak tentang fada'in. Bila buat sesuatu amalan, sesuatu ibadat, fadilat dia begini begini begini. Jadi fadha'il jamak dari fadilat ini dia adalah merupakan perkara yang ghaib yang hanya diketahui akannya daripada maklumat yang disampaikan oleh Allah Taala daripada Quran dan juga daripada hadis Nabi. Jadi manusia tak boleh menentukan buat sesuatu amalan contohnya kita selawat begini begini sesuatu selawat fadilat dia begini begini kalau tidak ada dalil tak boleh kita sebut kerana dia termasuk di dalam perkara yang ghaib. Jadi dia mesti mari dalil daripada Quran dan juga daripada hadis Nabi. Manusia tidak boleh mencipta fadilat. Kerana fadilat itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Imam Nawawi kata, seseorang yang apabila sampai kepada dia sampai maklumat dia jumpa dalil daripada hadis-hadis Nabi tentang sesuatu fadilat, dia jangan tinggal hendaklah dia buat walaupun sekali walaupun sekali kena buat supaya kita termasuk daripada golongan orang yang melakukan ibadat ha, orang yang melakukan amal-amal kita tidak merendahkan tidak meremehkan amalan-amalan yang dijanjikan pahala di sisi Allah sebagai contohnya apa dia tentang fadilat semayang contohnya tentang fadilat semayang witi semayang duha badilah selawat dan sebagainya. Ha jangan ditinggalkan. Wala yambarilahu ayyatu rakahhu mutlaqan tidak boleh sekali-kali dia tinggalkan. Dia tinggalkan begitu sahaja tanpa dia melakukan. Sekurang-kurangnya sekali dia kena buat. Baliat bima bima tayassara minhu. Bahkan dia buat sesuatu yang memudahkan bagi dia. Contohnya semayang witih Sebanyak-banyak sebelah rakaat Dia tak boleh buat banyak Dia buat satu rakaat Tapi jangan tinggal Tapi dalam bulan puasa ni Oleh kerana imam buat tiga Kita tahu lah ikut tiga Jangan buat satu Kalau di luar daripada bulan Ramadhan Buat di rumah kita Seorang-seorang Tak boleh nak buat sebelah <coughs> Jadi kita buat sekurang-kurangnya satu <coughs> Jadi maknanya Jangan ditinggalkan terus <coughs> Apa lagi? dikiaskan dengan amalan-amalan yang lain tak boleh buat banyak buat semampu kita li qaulih nabi li nabi sallallahu alaihi wasallam ah kerana sabda nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisil muttafaq ala sihhatihi pada hadis yang sepakat tentang kesahihannya apa dia hadis itu wa idza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum bila aku perintahkan sesuatu perkara hendaklah kamu lakukan semampu-mampu kamu maknanya jangan tinggal terus semampu-mampu mungkin kita kena buat maknanya kita kena berusaha untuk mampu lah kita kena berusaha untuk mampu melaksanakan sesuatu ibadat yang diperintahkan Ha, apabila aku perintahkan kamu melakukan sesuatu perkara hendak kamu nah, hendaklah kamu lakukannya semampu mampu kamu. Dan ini juga adalah merupakan salah satu tanda ataupun bukti kecintaan kita ataupun kecintaan seseorang itu kepada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada Allah. Qul in kuntum fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Jika sekiranya kamu cinta ataupun kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala hendaklah kamu mengikuti akan aku. Jadi seseorang yang mengikuti perjalanan amalan yang dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah bukti kecintaan dia kasih sayang dia kepada Allah. Faslun. ini satu bahagian yang lain pula. Sebab tu dalam muka dulu kita dah baca Imam Imam Nawawi kata dia ringkah-ringkahkan daripada perbahasa yang panjang tu dia cuba rengkahkan. Supaya orang baca ni tak jemu. Yang pentingnya seseorang yang membaca kitab ini ataupun mendengarnya dapat beraman. Apa yang disarankan di dalam kitab ini. Qala al-ulama wal muhaddisin wal fuqaha wa ghairuhum. telah berkata oleh para ulama dan juga muhadisin dan juga fuqaha dan selain daripada mereka Ya juzu wa yustahabbu al-amalu fil fadaili wat taghribi wal taghribi wat tarhibi bil hadithi dha'ifi ma lam yakun mawdu'an Dia kata telah berkata oleh para ulama muhadisin dan juga fuqaha dan selain daripada mereka harus dan digalakkan harus dan digalakkan beramal pada fadail. Apa makna fadail? Tentang kelebihan sesuatu ibadat. Kelebihan sesuatu amalan. Dan juga targhib. Targhib ini apa dia? Maknanya galakkan. Ah, ada contohnya daripada hadis Nabi buat sesuatu amalan, pahala dia bagian bagian suatu galakkan ha, suntikkan semangat untuk seseorang itu melakukan ibadat. Itu dia panggil mana tarhib kita gemar, menggemarkan, menggalakkan. Yang keduanya tarhib, maknanya menakutkan. Kalau buat sesuatu dosa, sesuatu kesalahan, sesuatu maksiat, balasan dia begini begini begini. Jadi Imam Nawawi kata, boleh kita beramal di dalam masalah fadail Maknanya tidak salah. Cuma orang kita dia keliru tentang beramal dengan hadis-hadis yang dhaif. Perbezaan beramal dengan hadis yang dhaif dengan meriwayatkan, melaporkan, menceritakan kepada orang. Dia amal satu bab. Jumpa hadis kita beramal hadis dhaif. Hadis yang berkaitan dengan fadhail itu satu masalah, satu bab, satu isu. Isu yang berbeza, isu yang berlainan. Yang kedua masalah menceritakan kepada orang. Bila menyampaikan kepada orang kalau hadis itu di dalam bentuk dhaif dia ada kaedah dia cara penyampaiannya. Sama ada disebut ruwiya ataupun hukiya dihikayatkan ataupun diriwayatkan. Dihikayatkan ataupun diriwayatkan. Jadi ulama hadis kata kita kena menyampaikannya di dalam bentuk tamrir. Apa maksud tamrir? Maknanya lafaz yang meragukan. Asalnya tamrik ni maknanya sakit. Maknanya meragukan. Supaya pendengar, oh ni belum tentu pasti secara jazam. Apa yang disampaikan ini, apa yang didegar ini belum pasti. Ianya daripada Nabi SAW. Ataupun dia adalah hadis. Disebut dengan lafaz yang meragukan dihikayatkan, diriwayatkan supaya pendengar tahu, oh ini belum tentu hadis ni supaya takut terjatuh kepada menyandarkan sesuatu yang benar, sesuatu yang salah kepada Nabi, takut terjatuh kepada menyandarkan sesuatu yang salah yang tidak benar kepada Nabi SAW kerana hadis tu ni dia belum tentu hadis ha, jadi takut tersandar takut dikaitkan kepada nabi. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberi amaran yang keras kepada sesiapa yang menyampaikan ataupun menyebarkan sesuatu yang dia tak kata ataupun dia tak buat. Inna kadziban alayya laisa ka kadzibin ala ahadin Man kadziba man kadziba alayya mutaammidan fa yatabawa maq'adahu minan nar. Sesungguhnya berdusta terhadap aku tak sama dengan berdusta terhadap orang lain. Sesiapa yang berdusta terhadapku, hendaklah dia menempatkan dirinya di dalam neraka. Ini suatu amaran, suatu amaran dan ancaman yang keras daripada Nabi SAW. Seseorang yang menyandarkan sesuatu kepada beliau yang beliau tak kata dan beliau tak buat. Ha, jadi dia kata, di sini boleh beramal. Tetapi Satu ketika menyampaikan, kita sampaikannya dengan syarat-syarat yang tertentu. Yang kedua, ketika menyampaikan itu selain daripada menghikayatkan melafaz dengan dengan perkataan yang memberi keraguan kepada pendengar. Yang keduanya, ketika beramal itu jangan yakin confirm daripada Nabi. ini cara kaedah beramal dengan hadis dhaif. Pasti daripada Nabi sebagai ikhtiar sahaja jaga-jaga hati-hati bukan secara pasti <Sess> malam Ma yakun maudhu'an selama mana hadis itu tidak maudhu' apa mana hadis maudhu' hadis yang palsu hadis yang terang hadis yang jelas ha, suatu rekaan daripada orang kalau hadis doa ah ni boleh kira lagi belum tentu dia bukan hadis juga belum tentu hadis belum tentu bukan hadis. Ha, sebab tu dia dalam tengah-tengah. Kita menyampaikannya di dalam keadaan di dalam perkataan tamrid. Tapi kalau maudu' ah ni dah pasti palsu. Ha, maudu ah, maudu' ini belum sudah pasti dia adalah merupakan suatu hadis yang direka atau dicipta oleh orang. Wa amal ahkamu kal halal wal haram wal bai' wal nikah wal talaq wa ghairi dhalika fala yu'malu illa fil illa bil ahadith as aw al Jadi Imam Nawawi kata ada pun perkara-perkara yang melibatkan halal haram. Oh, ni bab hukum. Bab hukum ni tak leh ada dhaif. Dia mesti ada yang sahih. Ah sekurang-kurangnya hadis itu adalah hasan. Sekurang-kurangnya hadis itu hadis hasan. Nah, dia tak boleh dhaif. <coughs> Apatah lagi kalau maudhu' yang nak melibatkan tentang hukum halal haram. Seperti apa dia kita dia kata tadi? Seperti masalah jual beli. Ha, masalah yang berkaitan dengan jual beli, dia ada hukum dia. Dia mesti ambil daripada hadis yang sahih ataupun hasan. Ataupun bak nikah kahwin, ini masalah hukum. Ataupun bak tolak pun sama. Wa ghairi zalika dan selain daripada demikian itu ha lebat ke puasa zakat haji ke tak boleh ambil hadiah ha dia kata hadis yang dhaif tentang hukum apa apatah lagi hadis yang maudhu' ila <coughs> ay yakuna fi fi ihtiyat fi syai' min zalika Melainkan di atas dasar apa ha di atas dasar ihtiyat hati-hati tak ada hadis lain hadis itu sebagai faktor penyokong sahaja bukan hadis yang menjadi asas ah kepada sesuatu perbincangan wa idza warada hadisun daifum bi karahat ba'dil buyu'i aw ankihati fa innahu fa inna mustahab fa innal mustahabba ay tanazzahu ay tanazzaha ay tanazzaha anhu walakin la yajib ah dia kata adapun sekiranya datang hadis daif tentang tegahan tegahan sebahagian daripada jualan ataupun pernikahan maka sesungguhnya digalakkan dijauhkan hadis itu ha hadis yang tu itu tetapi tidak wajib tetapi digalakkan untuk dijauhi wallahu alam aqulu qouli hadza wa astaghfirullah wa askum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh